Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi wakafa wa usalli wa usallim ala nabiyyil mustafa amma ba'd Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian Bertemu lagi kita di dalam siri Sejenak bersama kalamullah Surah yang akan kita bicarakan pada kali ini adalah suratul a'raf Surah yang ketujuh daripada Al-Quranul Al Karim Mengandungi 206 ayat dan surah ini dinamakan sebagai suratul a'raf iaitu tembok pemisah berdasarkan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang ke-46 daripada surah ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ya bainahuma hijab" وعلى الأعراف رجال يعرفون كل dan di antara keduanya, iaitu syurga dan neraka itu ada satu tembok yang menjadi pendinding dan di atas tembok itu ada sebilangan orang lelaki yang mengenal setiap orang daripada ahli syurga dan ahli neraka dengan tanda masing-masing dan mereka menyeru memberi salam kepada ahli syurga dengan kata mereka salamun alaikum yani sejahtera ke atas kamu sedang mereka masih lagi belum masuk ke dalam syurga padahal mereka ingin sangat masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala jadi dalam suratul Arab ini juga ada menceritakan banyak tentang kisah-kisah umat-umat yang terdahulu. Di dalam surah ini Allah Taala berfirman, "Wa ila 'adin akhahum Hud, wa ila Samud akhahum Salihah dan uh, Walutan idz qala liqaumihim." Allah Taala berfirman, kaum 'Ad itu bagi mereka Nabiullah Hud dan kaum Samud itu bagi mereka Nabiullah Salih dan juga menceritakan tentang kisah Nabi Lut dan kaumnya yang mengamalkan um, homoseksual dan sebagainya. Dan juga di dalam surah ini, di antara yang uh, ayat yang signifikan itu adalah ayat yang menceritakan Allah Ta'ala menghikayatkan kesungguhan iblis dalam nak menyesatkan umat Adam. Allah Ta'ala memerintahkan iblis untuk masuk, untuk sujud kepada Allah Ta'ala memerintahkan uh, malaikat dan iblis termasuk untuk sujud sebagai tanda penghormatan kepada Nabi Allah Subhanahu Wa Taala Nabi Allah Adam. Tetapi iblis enggan ataupun engkar. Lalu Allah Taala bertanya kepadanya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Qala ma mana aka alla tasjud idh amartuk. Qala ana khairum minhu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tih." Allah Ta'ala berfirman, apakah yang menghalangi kamu daripada sujud kepada Adam ketika mana aku memerintahkan kamu untuk sujud katanya iblis ana khairum minhu aku lebih baik daripada dia engkau menciptakan aku daripada api sedangkan dia diciptakan daripada api ner dar daripada tanah ha, jadi satu sifat iblis yang menyebabkan iblis itu dikeluarkan diperintahkan untuk keluar daripada syurga itu adalah kerana kesombongan Allah taala berkata qala fahbit minha fama tak fama yakun laka an tatakabbara fiha wahai iblis keluarlah kamu daripada syurga engkau tidak sepatutnya berlaku takbur berlaku takabbur menyombongkan diri maka fakhruj minha fa innaka minas keluarlah kamu daripada syurga sesungguhnya engkau itu bersama orang-orang yang hina orang-orang yang terkutuk dan sebagainya jadi kita dapat fahami daripada ayat ini uh, Sombong itu adalah satu sifat yang tercela. Dengan sifat ini, Allah Ta'ala mengeluarkan iblis daripada syurga. Dan uh, di dalam tradisi kita sebagai umat Islam, di antara akidah kita, ialah uh, di antara pegangan dan nilai-nilai uh, di dalam agama kita, ialah uh, sombong itu merupakan satu bentuk daripada kesyirikan yang kecil. Dia tidak mengeluarkan seseorang itu daripada agama tetapi dia membatalkan pahala amalan seseorang yang menyumbung dengan amalannya. Kalaulah dia solat banyak, dia mengatakan akulah yang paling banyak, akulah yang paling baik daripada segenap orang-orang ini. Kalau dia bersedekah, dia mengatakan akulah orang yang paling banyak bersedekah, akulah yang paling baik, lebih baik daripada mereka ini. Jadi ini adalah satu sifat yang tidak sepatutnya kita ada dan kita tidak sepatutnya mencontohi sebaliknya kita harus mengambil mengambil pengajaran dan iktibar daripada kisah ini yang menyatakan bahawasanya sombong itu tidak sepatutnya ada pada diri kita wabillahi lhidayati wa taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh